Hai, assalamualaikum. Sekarang kita berada di kedai Tikam Batu. Jemput Mai ke kedai kami di Tikam Batu, iaitu di dalam bangunan Mara, Bazar Mara, Tikam Batu. Okay. Yang mana yang nak renew insurans road tax ataupun nak belikan jeans supermeter ataupun nak renew lesen memandu anda, anda boleh datang ke sini. Dan semestinya anda boleh renew road tax dan insurans anda tanpa geran. Barangan aksesori jahitan pun ada. Produk-produk MW pun ada.